Kementerian Kewangan akan memastikan ketirisan pendapatan negara dikurangkan secara berfasa. Menurut Timbalan Menterinya, Datuk Muhammad Shahar Abdullah, melalui pendekatan holistik yang diambil pasukan petugas pelbagai agensi yang mengatakan bahawa kadar cukai yang hilang telah berjaya dikurangkan pada tahun lalu berbanding tahun sebelumnya. Dia semua kita ambil kira. Dia bukan tertumpu satu perairan ke, daratan ke, atau kaedah macam mana. Pendekatan yang kita buat secara holistik. Kita juga adakan pendidikan tentang bahayanya rokok suduk. Memastikan ketirisan negara ini dapat kita kurangkan berfasa-fasa lah. Dia mesti laku secara berfasa dan kita mesti lakukan tindakan yang proaktif berterusan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mengadakan lawatan kerja sempena jelajah pasca bajet 2022 di Pangkalan Hulu Perak. Jelas beliau, hasil inisiatif diambil, nilai rampasan rokok seluduk menurun daripada 74.94 juta ringgit pada 2020 kepada 30.91 juta ringgit pada 2021. Tambahnya, kehilangan cukai akibat penyeludupan rokok juga menurun kepada 226.26 juta ringgit pada 2021 berbanding 691.9 juta ringgit pada 2020.